Halo, Assalamualaikum. Selamat pagi. Hari ini saya baru balik dari hospital di Westgate Children's Hospital, Warrigal lah, di Warrigal. Saya ada appointment hari ini dengan dietitian. So ini adalah kali kedua saya berjumpa sebab saya ada masalah sikit, masalah berat badan. Saya cuba yang terbaik untuk macam mana nak mengurangkan berat badan. Jadi saya pihak hospital telah apa ni suruh kita berjumpa dengan dia punya dietitian lah, kali kedua. Pertama dulu saya pergi pada, saya ingat bulan March, 1st of March. Itu kali kedua saya pergi hari ni lah, 6 April. So satu lagi appointment dia akan suruh saya pergi jumpa dia pada 10 Jun lah, dalam masa 6 minggu punya masa sekarang. Banyaklah dia bagi saya tip-tip macam mana nak mengurangkan berat badan, macam mana nak menjaga kesihatan, nak nak bukan kuruskanlah, kalau boleh kurangkan, jangan berlebihan makanan yang benda yang berat-berat lah, makan yang berat-berat. Jadi dia cuba hari tu disuruh saya apa yang banyaklah dia bagi tip-tip saya hari tu. Sekejap ni, mana dia, dia ada suruh saya buat sesuatu. Ni dia suruh dia swap komplek tu. Daripada ambil komplek tu, elok dia ambil oak ataupun boil egg, ataupun dua kali sehari. Lepas tu, atau ambil porridge setengah cup cook oat, ataupun setengah cup apa ni yang oat yang kita dah masak, campur dengan susu. Lepas tu ada sedikit piece of fruit lah, macam tu dia disuruh saya buat. Saya dah buat benda-benda semua. Boleh ke tu lunch and dinner, kalau boleh kita ambil half plate vegetable. Lepas tu limit, jangan ambil fruit juice. Kalau boleh lah, limit kan. Bukan tak boleh ambil, ambil tapi jangan banyak. Lepas, kalau untuk apa ni, untuk lunch dinner, ambil setengah plate of vegetable ataupun quarter chicken, fish ataupun meat, two quarter plate, two third of cup cooked rice ataupun noodle, atau apa ni, nasi ataupun noodles. Banyaklah dibagi tip-tip. Kalau minum pun drink most of water lah, plain water saja. So kita pun minum, kurangkan oil apa ni cooking. Aim for one tablespoon, tak payah berlebihan. Banyaklah semua saya dah buat ni. Hari ni saya jumpa balik semula sekali lagi tadi. Dia pun suruh sama juga. Sebab memang dia makan masa yang lama. Saya minta kalau boleh nak percepatkan, tapi dia kata mana boleh. Dia kata biar lambat tapi kita secara yang selamat. Dia kata itu yang terbaik lah. Lepas tu dia kata swap the cornflakes sekali lagi at breakfast for ambil porridge, ambil muesli yang untoasted punya. Lepas tu whole grain, high fiber, cereal. Contoh dia kita ambil yang Jordan ataupun Cummins. Macam tu lah. Reduce the portion of cake. Kalau boleh cake tu kita kurangkan lah. Kalau kita nak makan malam, kurangkan. Kalau boleh tak payahlah daripada yang satu. Dia ada, saya tunjuk, nanti saya tunjukkan dia punya gambar-gambar tu. Kurangkan yang apa ni, benda, janganlah ambil yang portion yang besar-besar kan. Ambil kalau boleh setengah daripada portion yang dia dah bagi lah. Dia punya cara kita boleh ambil. Lepas tu kalau boleh kita ambil lah dalam 2 ke 3 hari per week. Jangan ambil kek lagi, jangan makan kuih-kuih lagi. Aim for setengah of model cake. Kalau boleh ambil setengah cream. Dia kata reduce the portion of cake at night. Time and limit to have 2 to 3 days per week with no cake. Aim for half of model cake. Lepas tu dia kata have a small healthy meal at dinner, which include lean meat, chicken or fish, with plenty of vegetable.
dia dah sediakanlah untuk apa ni, macam mana apa portion-portion plate tu dah beritahu dekat saya berapa banyak yang kita kena ambil dan jangan ambil yang besar. Portion tu semua dia dah tunjuk dekat saya tadi. Oh, rasa macam susahnya saya nak berdiet macam ni, memang rasa susah. Tapi sebab apa macam ni? Sebab kita hari tu bulan puasa. Bulan puasa tahulah. Memang kita tak makan siang, tapi bila malam perut tu dah rasa lapar, makan sajalah. Itu yang membuatkan kita punya apa, berat badan tu mungkin bertambah lagi pun. Makan tu dah malam, makan malam. Bila malam tu patutnya kalau boleh kita puasa tu bagus sebenarnya. Jadi kita yang atas diri kita sendiri sebenarnya, kita yang nak ambil berapa banyak atas sedap kita makan. Kita ni mengikut orang kata nafsu tau. Kita jangan ikut nafsu sebenarnya. Kita biasa-biasa saja makan. Kalau boleh rasa macam kenyang sikit, dah stop, berhenti. Tak payah nak teruskan lagi continue makan, makan tu, makan ni. Memang betul lah, memang silap dari kita sendirilah. Nah, tu yang jadikan kita punya berat badan tu bertambah-bertambah, tambah malam. Jadi malam tu siang kita tak makan, patutnya siang kita makan, malam tu kita jangan makan, kurangkan sebab kita nak tidur. Tapi memang betul, memang bagus. Orang kata puasa ni bagus sebenarnya, tapi kita yang membuatkan benda tu tak bagus. Jadi kita bila dah makan ala kadar, patutnya kita makan ala kadar. Makan tu sikit saja, kita dah rasa kenyang dah, stop. Besok pagi kita makan lagi untuk kita nak sahur. Lepas tu kita tak makan lagi, kita tak makan, dah kira okey tu sebenarnya. Tapi kita yang membuatkan tak okey. Tu yang saya berjumpa dengan doktor. Doktor tu cakap pun, dietitian tu dah cakap betul. Cara makanan kita tu betul, kita yang membuat tak betul. Itulah tadi saja saya nak bercerotih lah tentang yang saya pergi tadi ni, pergi jumpa dietitian sebab nak mengurangkan berat badan. Exercise tu perlu. Kita ni kurang exercise sebenarnya. Kurang exercise, lebih makan, mengikut nafsu makan. Itu yang masalah dia. Dan kalau ikut yang betul-betul ni, memang tak ada masalah. Okey. Jadi itulah sahaja yang tadi saya tunjuk kat, saya akan tunjuk pada you yang saya pergi tadi. Tadi dietitian tu dah banyak dah beri nasihat pada saya lah. Memang nasihat tu apa ni beri tu betul. Kita yang tak betul. Okey, itu saja yang dapat saya tunjuk pada you all semua. Saya cuti-cuti, tak ada apa nak buang-buangkan masa untuk bercakap dengan you all semua. Okey, jumpa lagi dalam next video. Bye. Assalamualaikum. Content or higher in fiber, which adds lowering calories and lowering sugar. A lot more nutrients in it. A lot lowering sugar. So we want to try and reduce the total amount of sugar. Oh, these three, yeah? Yes. Okay, porridge. If you like a flaky type cereal, when you're, it's not having large bowls either, like just having so about a half a cup of cereal, okay, with your milk. All right. If you have like those measuring cups, you can get a half a cup of cereal with some milk. These aren't necessarily healthy portions. This one, okay. This one, and this one. I tried.
home, let's go. So we are on our way back from the dietitian. Not yet.